Hey guys, nampak dah belakang. Kali ini color baru, black coral. Kali ini model Cam Z10. Cam Z10, okay? Z10 atau Z10. Okay, saya excited tengok color baru itu. Jom, kita masuk review. Let's go. Okay guys, cantik tak? Okay, dia panggil Cam. Ikut mau Z10 lah. Dia banyak nama, tapi saya terus panggil Z10 saja senang. Walaupun dia tulis element tau. Nampak? Dia sini memang ada tulis Ecosmo. Okay. Dia kali ni colour special tau. Tengok dia punya colour. Oh, dia macam ada timbul-timbul tau. Dia ada macam sikit sisik ular lah macam tu kan. Tapi dia ini model, dia panggil Black Coral. So, special lah bagi saya tengok. First time saya tengok ni. Cantik lah Z10 tengok, nampak Z10. Okay, jom kita tengok basikal dari depan. Okay, seperti biasa brake pakai Tekro Hydraulic. Lepas tu, ini pakai sensor tau. Sensor 2x10. Dia sensor macam ni lah. Tolak, sini release. Dia lebih kurang sama lah. Cuma dia sensor 2x10. Okay, sini 2, belakang 10. Okay, lepas tu tengok ke bawah. Ini dia punya locking system. Cam punya locking system memang solid lah. Lepas tu ini untuk back. Okay, lepas tu bagi tahu dulu, dia ni pakai 406 ah, bukan 451. 406. So dia profile, wah, tengok saya tulis apa? 406 38 mm. Fuh, yo. Okay, wah, lepas tu hub pakai apa? Hub Atlas lah, Atlas 3.0. Lucy juga, under Lucy juga. Oh, cantik, cantik, cantik. Okay. So ini ialah 20 kali berapa je lah. Okay, 20 kali 1.5. Okay, 406 yang rim. Okay, lepas tu pergi tengok crank pula. Os, tengok bunyi. Oh, apa crank dulu, crank dulu. Pakai Pro Wheel OZ Ounce. Okay, 130mm BCD. Okay, lepas tu apa lagi? Pro Wheel 5339T. Nampak tak kawan-kawan? Okay, ni shifter. Depan shifter tak ada brand lah. Dia biasa macam ni lah. Z10 ni dia ialah depan ada dua. Z10 atau Z9 dia depan memang ada dua. Okay. Lepas tu belakang Audi. Audi masih maintain Shimano. Shimano Tiagra. Okay, Shimano Tiagra. Lepas tu belakang 10 speed. 10-28. Okay, 10-28T. Okay. Okay, lepas tu tengok dia punya pedal. Pedal pakai quick release. Okay, quick release. Seat pun cantik tengok. Oh, mantap. Okay. So, macam mana kawan-kawan? Ada berminat? Power-power ni color. Cepat-cepat beli oh, stok tak banyak. Okay, lepas tu kita masuk dengan bunyi kawan-kawan. Dengan bunyi Wow. Okay, ni bunyi cengkerik lah. Tak kuat sangat tapi boleh lah, tengok. Okay, so kalau kawan-kawan berminat, boleh call WhatsApp kita orang untuk stock update. Lepas tu boleh check website kita orang. Jangan lupa subscribe kita punya channel. Dan like kita punya video. Thank you for watching. Okay.